Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas dalam berita pagi Sarawak, Selasa 1 Oktober 2024. Kerajaan Sarawak amat serius dalam membangunkan prasarana untuk mencantikkan Pantai Belawai yang merupakan salah satu pantai tercantik di kawasan tengah di negeri ini. Pemimpin Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Joytun Openg berkata, Kerajaan Sarawak telah meluluskan peruntukan secara berperingkat semenjak 2014 untuk membangunkan Pantai Belawai seperti yang ada sekarang. Premier memaklumkan pembangunan Pantai Belawai ini tidak terhenti setakat ini. Yang terbaru, kerajaan telah meluluskan projek pembangunan pembinaan Pantai Pelancongan di Belawai bernilai RM161 juta. Ujarnya, apabila projek ini siap dilaksanakan, Pantai Belawai akan menjadi pantai yang cantik lengkap dengan pelbagai kemudahan dan mampu menarik lebih ramai pengunjung. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan yang dibacakan Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Datuk Lid Talif Saleh di Majlis Penangguhan Pesta Belawai 2024 di tapak Pesta Pantai Belawai di Belawai. Dalam perkembangan lain, pada majlis yang sama, Datuk Lin Talif Saleh memberitahu perkenaan kawasan dijadikan perlindungan hidupan liar, khususnya buaya di Sarawak. Beberapa lokasi telah dikenapasti. Kawasan tersebut adalah Kuching Wetlands, Pulau Seduko di Sri Aman, Rajang Mangrove National Park dan Sibuti. Jelasnya, selain dijadikan sebagai kawasan pelindungan buaya, ianya boleh dijadikan sebagai satu industri pelancongan bagi yang berminat untuk melihat dan menjalankan kajian berkaitan kitar hidup buaya. Dalam pada itu, dedahnya Sarawak Forestry Corporation (SFC) telah membangunkan aplikasi mesra pengguna bertujuan untuk memudahkan orang ramai melakukan laporan penemuan buaya serta mendapatkan informasi terkini berkenaan buaya di Sarawak yang dikenali sebagai Sarawak Croc Watch. Aplikasi tersebut mempunyai 5 ciri utama iaitu laporan penemuan buaya, peta umum penemuan buaya, 3M buaya, serangan buaya dan perhubungan. Laporan penemuan buaya adalah platform digital untuk orang ramai membuat laporan mengenai penemuan buaya, manakala peta umum penemuan buaya memberikan orang ramai maklumat umum terkini dalam bentuk hotspot berkenaan penemuan buaya. Selain itu, ciri 3M, mengenali, memahami dan memulihara bertujuan memberi kesedaran dan maklumat konservasi kepada orang ramai berkaitan hidupan liar melalui 3M itu. Ciri keempat, serangan buaya yang berkongsi maklumat berkenaan serangan buaya yang telah berlaku dan disahkan oleh pihak berkuasa. Datuk Lin berharap dengan adanya aplikasi Sarawak Croc Watch ini, orang ramai boleh menggunakannya untuk manfaat bersama. Pemilik haiwan peliharaan di Sarawak sekali lagi diingatkan agar memberi vaksin anti-rabies kepada haiwan kesayangan mereka dalam usaha pencegahan wabak anjing gila yang masih lagi menular terutama di kawasan bandar. Timbalan Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian berkata langkah tersebut tidak harus dipandang ringan memandangkan jumlah kes rabies menjangkiti anjing peliharaan didapati meningkat berbanding anjing liar. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan persidangan rabies di Borneo 2024 di Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, beliau memaklumkan sejumlah 12,587 kes gigitan haiwan dilaporkan di Sarawak sejak Januari hingga 31 Ogos tahun ini. Daripada jumlah tersebut, 8,703 kes atau 69.14% melibatkan gigitan atau calar haiwan peliharaan, manakala 3,884 kes melibatkan haiwan liar atau terbiar. Sebanyak 786 sampel haiwan telah diuji pada tahun ini dan 111 daripadanya positif rabies dan lebih daripada separuh melibatkan kes di bahagian Kuching, Semarahan dan Serian. Daripada jumlah sampel positif tersebut, 74 merupakan kes gigitan yang mana 54% daripada jumlah itu adalah anjing peliharaan. Sementara 81 kes rabies manusia dengan 74 kematian dilaporkan sejak 2017 termasuk 6 kematian manusia tahun ini. Sarawak akan melaksanakan intervensi segera melalui sistem Acute bagi memenuhi permintaan bekalan air yang mendesak di kawasan Sibu. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Sri Julahi Narawi memberitahu langkah ini penting untuk memastikan bekalan air mencukupi sementara menunggu projek naik taraf loji air sedia ada selesai.
Jelasnya pelaksanaan sistem acute ini mampu menghasilkan 4 juta liter air sehari dan dijadualkan siap dalam tempoh kurang dari setahun. Katanya ini menjadikannya solusi yang cepat dan efisien untuk mengatasi masalah bekalan air di kawasan Sibu. Sistem ini akan beroperasi di kawasan Sungai Sadid yang akan membantu memenuhi keperluan penduduk dan mengurangkan tekanan ke atas Loji Salim dan Bukit Lima. Katanya apabila sistem acute beroperasi sepenuhnya, ia akan mengambil alih peranan bekalan air yang sebelum ini bergantung kepada loji-loji tersebut, menyediakan alternatif yang lebih stabil dan berdaya tahan. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemberita dalam program intervensi melalui acute system untuk bekalan air di Sungai Sadid yang diadakan di Muka Sau Air Sibu. Selain itu, beliau menegaskan keperluan untuk tindakan segera berikutan peningkatan permintaan air di kawasan tersebut. Pendidikan merupakan kunci kepada kemajuan dan pembangunan masyarakat. Justru tanpa pendidikan berkualiti adalah mustahil untuk membina masyarakat maju dan berdaya saing. Menurut Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Datuk Sri John Sikitayai, tanggungjawab utama memberikan pendidikan sempurna kepada generasi muda terletak di bahu guru-guru dan kaki tangan pendidikan. Pendidikan adalah senjata paling ampuh yang boleh kita gunakan untuk mengubah dunia. Melalui pendidikan, kita mampu melahirkan individu yang bukan saja cemerlang dalam akademik tetapi juga mempunyai nilai-nilai murni. Datuk Seri John Siki yang juga Adun Kakus berkata demikian semasa berucap merasmikan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2023 Pejabat Pendidikan Daerah Tatau Sebauh di Bintulu. Sementara itu, Pegawai Pendidikan Daerah Tatau Sebauh Fred Entau menjelaskan tahun ini terdapat peningkatan penyertaan murid dalam aktiviti co-curriculum di peringkat daerah sehingga peringkat antarabangsa. Pendidikan di daerah kita bukan saja tertumpu kepada akademik semata-mata, tetapi juga dalam membentuk pelajar yang serba boleh, berdaya saing dalam pelbagai bidang. Seramai 78 penerima APC 2023 PPD Tatau Sebauh melibatkan daripada 28 sekolah rendah dan 2 sekolah menengah yang merupakan sekolah kategori pedalaman dan luar bandar. Pengarah Penyiaran Sarawak Wan Azhan Wan Hamad berkesempatan menziarahi penyampai radio Sibu FM Iskandar Joni yang juga merupakan mangsa terkesan dalam kejadian kebakaran di Kampung Hilir Sibu baru-baru ini. Beliau berkata kebakaran yang berlaku ini memberi kesan mendalam bagi kakitangan RTM. Justru sokongan daripada pelbagai aspek haruslah dihulurkan. Menyampaikan sedikit sumbangan lah daripada kutipan derma kilat yang kita buat di seluruh stesen RTM di Sarawak ini, dan semoga sedikit sebanyak dapat membantu beliau dalam menguruskan ataupun mendapatkan keperluan barangan yang bersifat segera. Jelasnya di RTM adalah satu keluarga besar, sekiranya ada kaki tangan yang ditimpa musibah, semuanya akan turut merasai kesusahan yang menimpa. Ujarnya, ini juga merupakan tanggungjawab RTM dalam memastikan kebajikan kaki tangan dipelihara dan dijaga. Beliau berkata demikian kepada pemberita semasa menziarahi penyampai radio Sibu FM Iskandar Joni di Kampung Hilir Sibu. Dalam pada itu, Iskandar Joni menzahirkan rasa bersyukur di atas keprihatinan daripada pihak jabatan. Saya reda dan tabah menghadapi ujian, jadi kita terima dengan seadanya lah. Dan saya bersyukur dan terima kasih kepada semua yang telah memberi sumbangan dari segi semua segalanya lah. Berita Pagi Sarawak berakhir di sini. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Ikuti terhadap RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa.